Okay, so 1, 2, 3. Hi. Hi. Ya, hi, hi. Cakap lah, sir. Kenangan di MST. Yeah. Pelajar-pelajar very sporty. I like that. Tapi kadang-kadang cikgu rasa macam cikgu mengajar serius, dia orang tak serius. So kadang-kadang marah lah kan. But anyway, I know they all serious bila ada exam dah dekat. I can see the improvement a lot. Okay, thank you. Hopefully you can get a good result in your SPM. Saka rindu kita orang tak? Ya? Yeah? Saka rindu kita orang tak? Wah, tu sudah tentulah rindu. So flying kiss? Ha? Huh? Flying kiss? Flying kiss? Okay. Okay. Ya. Bagilah cikgu masa dulu nak mengingat balik, nak refresh balik. Aduh, ya Allah Tuhan, aku lupa dah apa nak ingat kat dorang ni. Tak ada memori lah. Tak ada apa cikgu nak cakap. Okay. Cikgu berdoa sangat-sangat supaya kalau boleh semua dapat A. Okay. Semua dapat A. A plus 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 plus. Okay, cikgu sayang pada semua. Ya. Okay. Jadi buat yang terbaik. Jaga diri baik-baik walaupun nak belajar kat Misty tu. Okay. Jangan sebut nak bercinta. Tak sampai pegang. Satu gulung jejak ijazah. Dah dapat tu, barulah boleh bercinta. Okay? Okay, bye-bye. Nak motivasi ke? Penting ke tak gambar cikgu berdua? Ucapan, ibu matematik ni. Okay, hai pelajar 5SD. Okay, saya harap kamu akan dapat kursus jumlah dalam biologi. Okay, maksudnya cuba yang terbaik. Walaupun kamu rasa susah, cuba juga. Kan, maksudnya kena cuba sedaya upaya kamu sebab ni last chance untuk dapat keputusan yang baik. Mana tahu ni last chance kamu belajar biologi kan? Okay, so saya harap kamu sentiasa sihat dan berjaya walau di mana jua berada. Jangan lupakan cik-cikgu dekat sini. Okay, alright, terima kasih. Tak berapa tinggi sangat. Tengok. Gula. Gaya tu tak ada macam tu. Okey. Ada macam mana? Good. Apa dia dah sikit dulu je. Belum lagi. Gula for your SPM eh. Okey. A. Okey. A tiga kali. Cepat tiga kali. Okey, 1, 2, 3. Good luck for your SPM. A. Okey, 3. Bye. Bye. Flying kiss. Cikgu flying kiss. Flying kiss. Okay. Saja happy gembira. Apa perasaan apa kenangan cikgu tak boleh lupa dekat 5-1 lane? Semua happy. Tak ada benda yang kenangan yang pahit tu tak ada. Yang cikgu geram. Geram. Geram bila result keluar, geram. Tapi okey je. Biasalah, adat lah. Supaya SPM nanti awak semua okey. Dapat A semua tau. Okey. Mwah. Apa kenangan cikgu paling tak boleh lupa dalam kelas 5 saiz tulis? Sedikit lagi. Apa soalannya? Okey. Flying kiss. Flying kiss. Okey. Mampis. Okey. Action. Cikgu buat. I love. Bye. Cikgu bye-bye lah. Okay, panaslah kamera. Okay, buat flying kiss.